Hadirin yang dihormati, SIRIM QS International telah dilantik oleh MIND untuk membangunkan makmal pengujian modul fotovoltan atau PV bagi menyediakan jaminan pihak ketiga berhubungan pematuhan produk mengikut keperluan standard kebangsaan dan antarabangsa. Kemudahan ujian untuk modul PV beserta program pensijilan barangan yang disediakan SIRIM QAS International akan menyokong pertumbuhan industri PV dan mengelakkan lambakan produk substandard memasuki pasaran Malaysia. Dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Panglima untuk menyempurnakan perasmian makmal pengujian modul fotovoltan. Kita saksikan montaj video pengujian modul fotovoltan. Tahniah diucapkan kepada SIRIM QAS International Sdn Bhd dan terima kasih diucapkan kepada semua tetamu kehormat di atas pelancaran sebentar tadi.